Pengumuman seterusnya, mohon perhatian bagi kategori umur bawah 10 tahun kumpulan A. Bawah 10 tahun kumpulan A, perhatian kepada pasukan Mota City Boys, bukan Mota City Boys, bertemu dengan pasukan ABTL Putrajaya di Padang A. Hadif rehat tu. Manakala tapi bahaya kat hari ni. Keeper tu macam tak berapa ni sikit. Ni ah. Bertemu dengan Padang A. Pasukan seterusnya Kuantan Soccer Kids bertemu dengan Putrajaya FAA di Padang A. Mohon perhatian kepada semua pasukan yang saya umumkan tadi. Terima kasih. Marah, nanti dia marah. Dia marah. Bangunlah keeper. Bola keeper tu.
seterusnya mohon perhatian kepada pasukan untuk kategori umur bawah 10 tahun grup B. Kawanan seterusnya pasukan Putrajaya FAB Fighter MZ di Padang A. Mohon bersedia kedua-dua pasukan. Terima kasih. Aduh. Kepada pasukan J3 United bertemu dengan Mota FC di Padang A. Perhatian udah. Untuk pasukan J3 United. La ilaha illallah. Kau sepak penatkan kawan. Okey, bagi kumpulan Rupi ya, kumpulan B bawah 12 tahun. Perhatian kepada pasukan Wira Semangi A bertemu dengan pasukan Eagle Junior di Padang B. Mohon perhatian kepada pasukan Wira Semangi A bertemu dengan pasukan Eagles 4 Junior di Padang B. Wih. Untuk Group C. Kategori yang sama bawah 12 tahun. Mohon perhatian kepada pasukan Rhino FA bertemu dengan pasukan D.